Menteri Besar Perak, Syahrani Mohamad akan menghadap Sultan Nazrin Muizzuddin Shah esok untuk memohon perkenan membubarkan Dewan Undangan Negeri. Syahrani yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Kuala Tampan berkata Dun Perak hanya akan dibubarkan jika mendapat perkenan Sultan Nazrin. Semalam, Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan pembubaran Parlimen untuk memberi laluan kepada pilihan raya umum ke-15. Ismail juga menggesa kerajaan negeri membubarkan Dun masing-masing susulan pembubaran Parlimen kecuali Sabah, Sarawak, Melaka dan Johor. Bagaimanapun, ketika ini hanya negeri dikuasai Barisan Nasional akan membubarkan Dun, manakala negeri lain belum menyatakan kesediaan, sebaliknya menunggu penggal berakhir tahun hadapan.